Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Hafiz bin Muhammad Fairuz dari kelas 5 Al-Farabi SK Tahun Amidadu. Hari ini saya akan menunjukkan bagaimana saya membina model roket angkasa saya bagi subjek pendidikan seni visual. Untuk bahagian kepala roket, saya menggunakan teknik cantuman. Bahan-bahan yang digunakan adalah kertas warna dan pita pelekat dua muka. Bahagian badan roket juga menggunakan teknik cantuman. Bahan hiasan badan roket terdiri daripada kertas warna bermotif angkasa dan pelekat berbentuk bintang. Untuk bahagian sayap pula, teknik catan, lipatan dan cantuman diaplikasikan. Bahan-bahan yang digunakan ialah kadbod dan pita pelekat dua muka.
Thank you.